Kementerian Pendidikan tidak menghalang kumpulan pelajar menyertai mana-mana aktiviti melibatkan kehadiran orang kenamaan, ahli politik dan NGO selagi ia mengikut garis panduan ditetapkan. Kapal tempur pesisir pertama dijangka menjalani ujian penerimaan di pelabuhan dan laut pada November depan spek sahaja mencapai kemajuan pembinaan sebanyak 85%. Tuntutan sebanyak $15 bilion Amerika atau RM70.2 bilion yang dikemukakan oleh United Tauzuk Citizen ke atas Sabah perlu ditangani segera. Saham Sitos Digital Berhad jatuh 16% ke paras terendah dalam 20 bulan pada Selasa selepas Mahkamah Tinggi memutuskan bahawa agensi pelaporan kredit itu tidak diberi kuasa secara sah merumuskan skor kredit. Empat penjawat awam direman 4 hari kerana disyaki menerima rasuah lebih RM5 juta daripada kumpulan sindiket penyeludupan tembakau, rokok dan arak yang aktif sejak 2018. Seorang lelaki warga emas dihadapkan ke Mahkamah Majistret Sri Manjung Perak atas dua pertuduhan membunuh abang dan kakak iparnya menggunakan sabit pengait sawit minggu lalu. Kementerian Komunikasi menegaskan kod etika wartawan Malaysia yang dilancarkan baru-baru ini tidak mengekang para wartawan daripada membuat pelaporan atau menerbitkan bahan berita. Seorang warga Korea Selatan ditahan di Bandar Timur Vladivostok sebelum dipindahkan ke Moskow untuk siasatan kerana disyaki mengintip. Dua peluncur ski warga New Zealand maut dalam runtuhan salji di Hokkaido, Jepun. Setiausaha Agung PBB Antonio Guterres menyeru gencatan senjata dalam perang Israel-Hamas di Semenanjung Gaza dan konflik di Sudan ketika bulan suci Ramadan bermula.